Seorang pengaruh yang juga peniaga kosmetik di Terengganu direman seminggu bagi membantu siasatan kes memiliki dadah. Abdul Rahman Muhammad Hussein pernah dikenali sebagai usahawan muda yang berjaya, bergaya dan penuh inspirasi. Daripada serong wajah hingga kereta mewah, kehidupannya yang sempurna di media sosial menarik perhatian ramai. Namun, topeng kejayaan itu mula retak pada hujung April 2025 apabila kediamannya diserbu pihak polis dalam satu operasi narkotik besar. Di sebalik empire kosmetik yang dibinanya, tersembunyi satu rahsia gelap. Lebih satu kilogram metafetamin. Kini, dia berdepan hukuman mati. Diriku Abdul Rahman merupakan pengasas jenama kosmetik tempatan Aura Rahman yang popular di pantai timur. Kehidupan mewahnya sering menjadi tumpuan di media sosial namun segala-galanya berubah apabila dia didakwa mengedar dadah jenis metafitamin seberat 1.02 kilogram dia dihadapkan ke Mahkamah Majestic Kuala Terenggan menjadikan kes ini antara yang paling mengejutkan pada tahun ini. Peniaga kosmetik yang ditahan bersama lebih 1 kg dadah dihadapkan ke Mahkamah Majestic Kuala Terengganu pada ahad tertuduh Abdul Rahman Muhammad Husin 36 tahun menganggur faham selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Majestic Ifah Nabiha Muhammad Isa. Menurut pertuduhan, kegiatan itu dilakukan pada 27 April 2025 di sebuah rumah sewa dua tingkat di Kuala Terenggan. Serbuan oleh pasukan Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Bukit Aman bersama Polis Terengganu membawa kepada penemuan dadah yang dibungkus rapi dalam beberapa paket plastik dan disimpan dalam beg pakaian di bilik tidur utama. Beberapa peralatan pembungkusan turut ditemui menunjukkan wujudnya proses pengedaran yang sistematik dan profesional. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 39B-1 A Akta Dadah Berbahaya 1952 yang membawa hukuman mati mandatory atau penjara seumur hidup serta tidak kurang daripada 15 sebatan bergantung kepada budi bicara mahkamah selepas pindaan terkini. Kesalahan ini dikategorikan sebagai jenayah berat kerana melibatkan ancaman terhadap keselamatan negara dan kesejahteraan awam. Dalam prosedur tertutup pada 11 Mei 2025, tiada pengakuan direkodkan kerana kes ini wajib dibicarakan di Mahkamah Tinggi. Majlis Wan Azrina Wan Rahim menetapkan 21 Julai 2025 sebagai tarikh sebutan semula. Pendawaan diketuai oleh Timbalan Pendawa Raya Nur Azrina Abdullah. Abdul Rahman hadir tanpa peguam dan kelihatan tenang sepanjang prosiding. Anak sulung daripada lima beradik mula berjinak dalam dunia perniagaan sejak usia muda. Selepas tamat pengajian dalam bidang kecantikan di sebuah kolej swasta, dia memulakan perniagaan kosmetik secara kecil-kecilan sekitar tahun 2020. Produk jenama Aura Rahman seperti sabun pemutih, serum dan krim malam dipasarkan secara agresif di TikTok, Instagram dan Shopee dan mendapat sambutan hangat khususnya dalam kalangan wanita muda. Ada Allah, ada Mama, ada ada je. Kehidupannya yang dilihat mewah, termasuk pemilikan motosikal berkuasa tinggi, rumah sewa di kawasan elit Kuala Terengganu dan percutian ke luar negara menimbulkan kekaguman dan juga tanda tanya dalam kalangan pengikutnya. Setengah netizen mempersoalkan bagaimana perniagaan yang masih baru mampu menampung gaya hidup sedemikian. Menurut polis, penahanan ini adalah hasil risikan selama hampir 3 minggu yang melibatkan penyamaran, pemantauan lokasi dan analisis transaksi keuangan. Turut disita dalam operasi tersebut ialah sebuah kereta import, wang tunai RM23,000 serta beberapa akaun bank yang disyaki digunakan dalam transaksi jenayah. Siasatan awal juga menunjukkan kemungkinan Abdul Rahman terlibat dalam rangkaian penyeludupan antarabangsa dengan dadah dibawa masuk melalui saluran rentas sempadan dan diedarkan menggunakan khidmat kurier beberapa teori pembelaan turut dipertimbangkan antaranya kemungkinan dia telah diperdaya oleh individu rapat dijadikan frontman oleh sindiket atau dipaksa menyimpan dadah akibat tekanan keuangan atau ugutan setakat ini Abdul Rahman enggan mendedahkan nama individu lain yang terlibat Kes ini membuktikan bagaimana perniagaan yang kelihatan sah boleh dijadikan topeng bagi aktiviti jenayah. Sindiket kini semakin licik menggunakan perniagaan sah seperti kosmetik, fesyen dan perkhidmatan penghantaran untuk menyembunyikan kegiatan haram. Mereka juga mengeksploitasi platform media sosial dan e-dagang sebagai saluran pengedaran. Abdul Rahman kini menjadi contoh tragik bagaimana keinginan mengejar kekayaan secara pantas boleh membawa kepada kehancuran. Tiada kejayaan yang kekal jika dibina di atas landasan yang salah. Pada akhirnya, undang-undang tetap akan menuntut pertanggungjawaban. Sekian, terima kasih. Penipu memang ramai dah kenal Man 6.2 bukan setahun tapi dah berpuluh-puluh tahun bosku. Saya lahir di jalanan. Saya anak pasar payang.